Hai, Assalamualaikum. Kembali ke Mingguan Amaz bersama saya Nisa. Antara yang menarik minggu ini, Apple dan Facebook masing-masing berkongsi statistik jualan dan pengguna mereka. Pihak Razer mengambil alih Nextbit dan pengenalan peranti Honor 8 Lite. Jangan lupa teruskan menonton hingga ke akhir video untuk lebih berita. Berita minggu ini dimulakan dengan laporan statistik penggunaan telefon pintar yang memperlihatkan Samsung kekal sebagai pengeluar nombor satu di dunia sepanjang 2016. Kedudukan ini masih menewaskan Apple yang kekal menduduki tangga kedua sementara Huawei masih menduduki tangga ketiga. Bercakap mengenai Samsung, mereka kini memperkenalkan Samsung Pay Mini di Korea Selatan yang membolehkan perkhidmatan Samsung Pay digunakan pada apa jua peranti Android. Minggu ini pihak Apple telah berkongsi penyata kewangan mereka yang mencatatkan lebih 78.3 juta unit iPhone telah dijual pada suku akhir 2016. Penjualan peranti ini telah meningkatkan keuntungan mereka sebanyak 3.3% yang mana banyak disumbang melalui penjualan iPhone 7 Plus. Selain itu, mereka juga turut mengekalkan kedudukan mereka sebagai pengeluar tablet nombor satu dunia sepanjang 2016 dengan hampir 25% pegangan pasaran. Pihak Facebook juga berkongsi angka pengguna mereka yang kini telah menghampiri sekitar 2 bilion pengguna aktif untuk setiap bulan. Mereka juga turut menawarkan fungsi multi-account untuk Facebook Messenger Lite bagi memudahkan pengguna dengan kelajuan internet rendah untuk menguruskan akaun Facebook mereka. Pihak Razer minggu ini telah mengambil alih Nextbit iaitu pengeluar telefon pintar Robin yang terkenal dengan sistem berasaskan awanan. Pihak Mozilla pula telah menutup bahagian peranti berhubung iaitu pasukan di sebalik Firefox OS akibat kurang mendapat permintaan pengguna. Selain itu, Tesla Motors yang terkenal dengan penghasilan kereta elektrik telah mengubah nama kepada Tesla sahaja secara rasmi bagi memudahkan mereka menumpukan kepada bidang inovasi di dalam bidang tenaga. Satu peranti baru turut diperkenalkan minggu ini iaitu Honor 8 Lite dengan penawaran variasi Honor 8 tanpa dui kamera dan spesifikasi yang lebih rendah. Ia membawakan skrin 5.2 inci 1080p, chip high silicon Kirin 655, memori 3GB RAM, kamera 12MP dan ditawarkan di Eropah sahaja buat masa ini. Beberapa peranti Huawei turut menerima kemaskini EMUI 5.0 di Malaysia antaranya Huawei P9 dan Honor 8 yang kini menjalankan sistem operasi Android 7.0 Nougat. Mereka juga telah memulakan pencarian pengguna untuk menguji EMUI 5.0 pada Honor 5C selain mengumumkan penawaran kemaskini ini untuk pengguna Honor 6X yang bakal ditawarkan pada sekitar Mac. Minggu ini turut menyaksikan laporan prestasi rangkaian 2016 daripada SKMM dengan memperlihatkan Maxis sebagai penyedia terpantas di 5 daripada 6 rantau. Laporan ini turut memperlihatkan Celcom menjadi penyedia terpantas bagi Lembah Kelang sementara Digi menjadi rangkaian dengan penawaran kadar masa respon terbaik. Sebelum menutup tirai Mingguan Amaz minggu ini, perisian Wine yang membolehkan aplikasi Windows dijalankan pada Linux dan macOS kini telah hadir dengan versi 2.0. Ia membawakan sokongan yang lebih baik untuk Direct 3D 10 dan 11 selain memudahkan pengguna untuk menjalankan perisian Microsoft Office 2013 dengan lebih stabil. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Terima kasih kerana menonton hingga ke akhir video. Jangan lupa langgani saluran YouTube kami dan layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!